Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak sampaikan satu berita gembira kepada anda. Walaupun sekarang kalau kita perhatikan pada market PC gaming dekat Malaysia, banyak produk komputer yang naik harga, tapi Techware diambil satu inisiatif. Dia bawa masuk satu combo mousepad dan juga mechanical keyboard pada harga yang saya katakan sangat marhain ataupun sangat mampu milik lah. Anda boleh dapatkan mousepad dan juga keyboard, mechanical keyboard ni pada harga RM149 sahaja. Dan mereka branding kan, mereka punya combo ni dengan branding Ignite. Ignite, api tu kan, Ignite kan. Jadi saya nak bantu anda untuk cek sama ada berbaloi ataupun tak untuk anda beli Techware Ignite ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe. Dan kalau anda nak support saya, Adli dan Syakir, jangan lupa untuk jadi member Mona Lisa. Tanpa berlengah lagi, jom! Jadi, inilah dia packaging untuk Techware Ignite. Dia punya kotak tu sedikit besar sebab di dalam dia ada mechanical keyboard, ada mousepad dan juga ada mouse lah. Dia punya logo tu, dia buat logo api, Ignite kan. So, logo api. Dan saya memang tak tahu produk dia. Ini ialah first time saya nak buka dan tengok. Dia macam first impression tambah dengan review lah. Yep. So, first kali kita akan dapat dia punya keyboard. Dekat paling atas dia punya keyboard. Letak tepi dulu. Dan dia ada satu packaging dalaman dia. Ini pemisah antara keyboard dan juga benda-benda lain. So, dia punya mouse saya dapat dah terkeluar daripada dia punya baju. So, ini dia punya mousepad lah. Okey, kita simpan kejap. Jadi, saya nak review dia punya mousepad ni last kali. Sebab apa? Sebab kalau saya review dia pada peringkat awal, dia akan jadi background dan saya punya mouse dan juga keyboard ni akan tenggelam lah dengan dia punya background kan. So, kita letak tepi. So, ini dia punya mouse. Tak apa, kita letak tepi juga. Kita tengok dia punya mechanical keyboard dululah. Okey, sekali pandang, saya punya first impression dekat dia punya Ignite keyboard ni, saya terus teringat kepada Phantom TKL yang first batch. Bukan yang latest punya, tapi yang first batch yang dia punya LED tu menyala dengan warna merah dan juga putih saja tu. So, dia punya keycap, okey, dia punya switch, dia pakai Otemo switch and yang saya dapat ni brown lah. Kalau ikut kepada packaging dia, macam kita tak boleh nak pilih dia punya switch tu apa So, kalau anda nak beli, maybe anda kena fokus kepada bahagian belakang ni. Kalau ni dia memang dah tulis brown lah. Saya tak pasti sama ada kita boleh dapat pilihan lain. So far saya tahu memang kita akan dapat satu pilihan switch sajalah. Which is sebenarnya brown adalah the best. Bagi saya merasakan brown ialah the best switch untuk gamer dekat luar sana. Dia punya sound tu dia tak clicky sangat dan dia punya feeling tu memang kita dapat rasa tactile. Alright, itu typing test untuk Techware Ignite ini. Dia punya design memang simple saja, nothing extraordinary. Dia more to minimalis punya design. Atas ni dia pakai aluminium plate. So, dia punya build quality agak solid. Okey, anda boleh nampak dia punya build quality tu agak solid. Kemudian kalau anda tengok dari tepi, anda boleh nampak ini ialah floating keycap. Jadi dia punya dia punya LED memang menyala dengan sangat terang lah. Sekarang kita tengok dia punya LED. Okey, dia punya kabel dia pakai braided kabel dan sangat tebal juga. Kualiti dia sangat bagus. Dia bukan detachable dan dia pakai gold plated punya USB dekat sini. Alright, sekarang dia dah pun menyala. Saya tak pasti kita ada efek ke tak. Kalau tengok kepada bahagian atas FN key ni, kita just ada multimedia key. Dekat sini, normally kalau kita tekan FN button dan juga navigation button ni, dia akan ada efek untuk dia punya RGB, dia punya LED. Tak ada, sekarang tak ada. Okay, so kita boleh tukar dia punya efek dengan cara tekan FN button dan juga scroll locks button. So, ini dia macam wave ke atas macam tu. Dan ini wave ke bawah. Okey, jap. Saya kira sekali lagi. So, ini wave ke atas, 1. Ini wave ke bawah, 2. Ini off. So, ini yang biasa punya.
static. So dia tak ada exploit, tak ada apalah. So ini static punya. Dia punya RGB sebenarnya dia tak terang sangat dan dia tak malap sangat. Kalau kita guna dalam bilik sebenarnya memang nampak dengan jelas lah dia punya RGB. Maksud saya bilik yang agak gelap sikit dia nampak jelas lah dia punya LED, bukan RGB dia punya LED. Kita tak boleh tukar warna, and so far saya tahu dia tak ada pilihan warna untuk LED dia. Kita tak boleh pilih warna merah, warna hijau, warna biru, RGB tak ada lah. Dia just brown sahaja, which is bagi saya sesuai dengan harga dia RM149 anda dapat ketiga-tiga item ni. So ini dia keyboard untuk TechWare Ignite berbaloi, seriously. Untuk keyboard dia bagi saya berbaloi. Untuk siapa-siapa yang cari mechanical keyboard yang menggunakan OTEMO dan juga brown switch, ada LED untuk kita senang tengok. To be honest dengan anda, walaupun saya punya keyboard tu ada LED, RGB, saya tak pernah main pun dengan benda tu. Bagi saya, as long as menyala, saya nampak semua button yang ada dekat keyboard tu dah good enough lah. Sekarang kita tengok dia punya mouse. Okay, ini mouse Ignite. First impression saya bila saya tengok mouse ni memang mengingatkan saya kepada design mouse Logitech lah sebenarnya. Apa yang kita boleh nampak dekat mouse ni, yang pertama kita nampak ada side button dua belah kiri ni. Lepas tu kita ada DPI button, yang mana mouse ni dia punya DPI 4800, itu max dia punya mouse. Lepas tu dia punya scroll lock ni, dia punya surface tu bergetah, agak smooth. Dan dia punya switch yang dia guna untuk bahagian hadapan ni, dia pakai Huano switch, yang mana Huano switch antara switch yang mid level tapi dia mempunyai performance yang mantap lah. Okey, di bahagian bawah ni kita ada sensor dia, yang mana dia pakai optical sensor, dan kita nampak ada 3 rubber feet, 2 bahagian hadapan yang besar, satu rubber feet yang besar di bahagian hadapan dan juga 2 rubber feet yang kecil di bahagian bawah. Dan dia ada logo Ignite dekat sini dan dia menyala dengan RGB. Anda mesti suka benda ni kan. Dari segi smoothness, dapat rasa dia macam kasar-kasar sikit. Dia berlaku geseran antara mouse dan juga surface tu. Walaupun surface meja ni sebenarnya dia agak licin, tapi still dapat rasa. Bagi saya, mouse ni tak sesuai untuk game jenis fast pace ataupun kompetitif. More to MOBA macam Dota tu, tu saya rasa okey lah. Kalau anda nak guna untuk CSGO, untuk Valorant, dia okey. Tapi untuk siapa-siapa yang suka pergerakan yang sangat laju, saya tak recommend untuk anda beli Ignite punya mouse ni lah. Okey, untuk dia punya RGB pula, so far saya tak jumpa cara untuk tukar dia punya RGB. Dia memang automatic cycle macam tu lah. Dia punya RGB sebenarnya nak cakap lawa tu tak lawa, tapi kita cakap good enough untuk sebuah mouse yang data combo. Macam saya bagi tahu lah, RM149 sebenarnya kita tak boleh nak komplain apa-apa. Datang dengan mechanical mouse, mechanical keyboard, lepas tu mouse dia punya switch tu dia pakai Huano punya switch. Actually a good enough offer, good offer lah untuk kita. Dan last kali saya nak tengok dia punya mousepad ni. Lepas ni kita akan gerakkan, kita akan susun lah. So mousepad dia punya material dia pakai fabric. So dekat sini atas sebelah kiri kita nampak ada logo Ignite. Kita buka. So dia jenis tak bergerak. Dekat bawah ni dia macam ada rubber supaya dia tak, apa kita cakap, dia tak tergelincir. Dia tak tergelincir macam tu lah. Okey, sekarang kalau saya letak macam ni dan saya letak TechWare Ignite keyboard dan juga TechWare Ignite mouse dekat sini, wow, space untuk pergerakan mouse masih lagi besar, babe. Jap. Kita boleh letak untuk dia punya mousepad ni, dia punya size tu kan, kita boleh letak 1 biji lagi TechWare Ignite punya keyboard dekat sini. Memang besar gila. Sangat sesuai siapa-siapa yang cari extra large punya mousepad yang berwarna hitam. Dia tak, kita cakap tak striking sangat, dia tak ada design pelik-pelik. Dia just ada logo Ignite dekat belah kiri atas, itu sajalah. Kalau kita gerakkan mouse, alright, dia lagi smooth compare dengan saya gerakkan di atas hard surface meja saya ni. Tapi still kita dapat rasa, apa kita cakap, geseran untuk pergerakan mouse dia lah. Alright, sebagai kesimpulan, dengan harga RM149 anda dapat satu combo mechanical keyboard, mouse dan juga mousepad ni. Bagi saya sangat-sangat berbaloi. Dengan RM149 sebenarnya dia dah menyamai dengan sebiji TechWare Phantom TKL punya mechanical keyboard lah. So sekarang RM149 anda dapat ketiga-tiga ni, which is untuk siapa-siapa yang baru nak cuba satu produk peripheral gaming yang mantap. Yes, anda kena cuba TechWare Ignite ni.
Nanti anda ada masa anda boleh upgrade dia punya keyboard, anda boleh upgrade mouse ikut kepada kesesuaian anda lah. Saya tak kata ini ialah the best product yang kita boleh dapat bawah RM200 Malaysia, but this is the best combo yang kita boleh dapat pada harga RM149 Malaysia. Kalau anda berminat untuk beli TechWare Ignite ini, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.